Mari kita lihat bagaimana nelayan ini membina perangkap ikan atau bubu. Tali nilon digunakan kerana ia tahan lama dalam air. Cara mengikat, jalinan pada bilah keroncong memerlukan kemahiran supaya ia berfungsi dengan baik. Apabila ikan terhidu umpan di dalam bubu, ia akan memasuki bubu melalui saluran keroncong ini. Lihat, ia sangat fleksibel dan ikan yang memasuki arah ini akan terperangkap. Bahagian badan perangkap ikan ini diperbuat daripada bahan buluh yang dipotong rapi memanjang. Manakala keratan tayar kereta dipotong memanjang, dipaku dan dijadikan balutan yang memegang bahagian badan bubu supaya strukturnya kemas dan tahan. Di bahagian belakang bubu pula, dibina pintu dari kayu yang boleh dibuka dan ditutup apabila ingin mengeluarkan ikan yang terperangkap. Pintu ini juga digunakan untuk meletakkan umpan. Lihat keadaan ruang dalaman yang kemas dan luas. Bahagian keroncong adalah paling penting dalam penghasilan sebuah bubu atau perangkap ikan. Struktur frame mestilah kukuh. Ini adalah pandangan asas bahagian dalam bubu ikan baung. Bubu ini telah terbukti berhasil menangkap ikan dengan cara lebih baik dan rekaannya adalah hasil idea dan pengalaman nelayan sungai di kawasan ini. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like dan subscribe.